So now kita pergi kepada dia punya kata kunci. Okay? Daripada kiri ke kanan. So kata kunci yang pertama iaitu urus niaga jual beli barang dan perkhidmatan. Okay. Dan urus niaga jual beli barang dan perkhidmatan ni berlaku di antara dua pihak iaitu antara penjual dan pembeli. Dan aktiviti ini berlaku dengan tujuan iaitu so memenuhi atau memuaskan keperluan dan kehendak serta mendapatkan keuntungan. Sama memenuhi keperluan dan kehendaklah untuk pembeli dan mendapatkan keuntungan adalah untuk penjual. So inilah kata kunci, tiga kata kunci yang wajib kena ada dalam maksud perniagaan.